Cikgu. Hanif, dari mana ni? Saya dari rumah, cikgu. Semput saya berlari. Dah berpeluh-peluh dah ni, cikgu. Dengan panas-panas macam ni. Hari-hari panas ni cikgu buat apa ni, cikgu? Saya tengok pokok saya ni cantik kan, yang saya tanam ni. Oh, mekar betul, cikgu. Saya tengok. Pasal berpeluh tadi kan? Ya. Agak-agak kenapa Hanif peluh waktu panas-panas macam ni? Saya peluh tengok dengan basah dah tangan saya ni, cikgu. Saya rasa nak sejukkan badan, cikgu, ya. Sejukkan badan. Ya. Okey, sekarang bila badan kita dah hilang air kan sebab peluh ni, macam mana Hanif gantikan air yang hilang? Saya sebenarnya dah dahaga dah ni. Saya rasa saya nak kena banyak minum air peluh dah macam ni, cikgu. Betul. Untuk manusia kita minum air. Tapi macam mana Hanif, pokok ni kan daripada tadi lagi dengan cuaca panas macam ni, agak-agak pokok berpeluh ataupun tidak? Saya rasa pokok pun boleh berpeluh, cikgu. Mesti pokok pun dahaga kot. Pokok pun dahaga kan? Yeah. Pokok pun berpeluh. Jadi untuk belajar dengan lebih lanjut lagi tentang perpeluhan pokok ini, bersama-sama kami di Didik TV KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda sedang menonton slot menengah atas bersama saya, Hanif Sean. Dan tadi kan saya sudah berlari, dah berpeluh. Kena ingat tahu kalau kita dah berlari berpeluh tu kan, pastikan lepas senaman ataupun bila-bila minum air yang secukupnya kerana memudahkan metabolisme badan supaya kita boleh lebih fokus bertenaga kita ketika kita belajar. Ya, baiklah, hari ini kita akan sama-sama merungkai mata pelajaran biologi dan kita sudah tengok siapa guru kita tadi, iaitu Cikgu Nurul Syairah binti Abdul Syukur atau saya boleh panggil guru Cikgu Airai dari Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Gombak Selangor. Assalamualaikum, cikgu. Waalaikumsalam, Hanif. Cikgu, cantik pokok yang cikgu tengok tadi tu. Saya pun samalah, macam saya pun cantik jugalah. Betul, cikgu. Saya setuju. Saya setuju tentunya. Baik, cikgu. Hari ini dalam mata pelajaran biologi, apa kena mengena, cikgu, dengan saya berpeluh ataupun pokok berpeluh dengan topik kita hari ini? Betul. Saya memang sangat teruja untuk berbincang tentang topik pada hari ini sebab Hanif, ini adalah topik tingkatan 5 untuk murid-murid yang berada di rumah yang belajar biologi. Sebelum ni tingkatan 4 dengan Hanif, banyak kan kita belajar tentang fisiologi manusia. Betul. Masuk tingkatan 5, murid-murid diperkenalkan dengan fisiologi tumbuhan. Tapi jangan risau, jangan macam takut nak belajar pasal tumbuhan. Sebab lebih kurang sahaja sebab tu kita kena sayang akan tumbuhan yang ada. Tadi kan Hanif, awal-awal tadi Hanif tunjuk macam mana Hanif berpeluh. Betul, berpeluh cikgu, untuk menyejukkan badan. Panas. Hanif ganti balik air tu dengan minum. Tapi macam mana dengan pokok? Pokok tak ada mulut. Macam mana pokok nak sejukkan badan? Ini adalah proses yang kita katakan transpirasi. Menarik tak Hanif nak belajar pasal transpirasi ni? Saya rasa saya nak belajar transpirasi, cikgu. Saya berpeluh sejukkan badan, pokok pula melakukan transpirasi. Betul. Sejukkan badan dia. Jadi kita akan tengok hari ini tentang proses-proses transpirasi dan apakah faktor yang mempengaruhi transpirasi. Tapi sebelum tu Hanif, ya, apa itu transpirasi? Sebenarnya transpirasi ini adalah perkataan saintifik sahaja untuk menyatakan proses kehilangan air daripada pokok melalui stoma dalam bentuk wap air. Yang ini kena ingat, dalam bentuk wap air. Sebab tadi Hanif berlari-lari, Hanif nampak kan berpeluh-peluh. Betul, tapi cikgu, bila kita nampak pokok kan dekat padang tempat panas, kita tak nampak dia berpeluh-peluh. Tapi sebenarnya pokok turut kehilangan air tapi dalam bentuk wap air. Sebab kita tak nampak. Betul, tapi cikgu, menarik tu. Saya rasa. Jadi, kepentingan transpirasi dalam pokok ni, sebelum kita bincang tentang kepentingan transpirasi dalam pokok ni, hari ini bersama-sama Cikgu Aira kita akan tengok 3 perkara. Iaitu pertama, kita akan lihat apa keperluan transpirasi dalam tumbuhan. Kita juga akan tengok faktor-faktor yang mempengaruhi transpirasi. Dan Hanif, sangat menarik, kita juga akan tengok penyiasatan saintifik. Jadi untuk murid-murid di rumah,
Okey, bersedia dengan nota masing-masing, kita akan belajar tentang satu proses yang cikgu rasakan very important, sangat penting untuk kita memahami fisiologi tumbuhan. Jadi sama macam tadi Hanif, sebelum kita belajar kenapa pokok ni perlu hilang air, kenapa penat dia ambil-ambil air dia akan hilang macam tu sahaja. Jadi asal dia, murid-murid di rumah perlu tahu bagaimana pokok ni ambil air. Tadi Hanif, tadi macam mana Hanif ambil air? Saya minum air, cikgu. Kan? Tapi pokok macam mana pula, pokok cikgu? Pokok tak ada. Dia tak ada mulut. Cuk, lemah cikgu. Jadi pokok ambil air menggunakan, dia lagi hebat, dia menggunakan akar dia. Jadi bergantung kepada pokok, lagi besar pokok, lagi besar akar dia, lagi panjang akar dia, semua adalah untuk menyerap air daripada tanah. Kenapa air-air ni bila dah masuk, so air bila dah masuk daripada pokok, dia akan pergi kepada sekeliling tumbuhan ini, sebab semua sel-sel ini memerlukan air, kan? Kita dah belajar tingkatan 4. Semua sel kita, biokimia, fizikal yang berfungsi, sel-sel kita perlukan air. Bukan manusia sahaja, pokok juga. Sebab itulah tadi Hanif pun beritahu kita perlu mendapatkan air yang secukupnya, sama juga seperti pokok. Bezanya, kita minum air. Pokok serap air daripada tanah. Jadi, apabila air ni dah masuk melalui akar-akar rambut untuk diakar, pergi kepada batang pokok dan akhirnya air ni akan hilang melalui struktur stoma. Okey, ini bukan perkara yang baru, sebab murid-murid dalam bab 2 ini dah diperkenalkan dengan bukaan dan penutupan stoma oleh sel pengawal. Jadi, apa kaitan dia dengan transpirasi? Kenapa kita tak nampak air ni hilang daripada pokok? Sebab air-air yang keluar melalui stoma ni adalah dalam bentuk wap air. Jadi Hanif, kita bayangkan daripada tadi air naik daripada akar dia, terus naik ke atas dan hilang dekat stoma dia. Sebab itulah proses ni, bab seterusnya murid-murid akan belajar pengangkutan air ni. Macam mana pokok kita nampak tinggi, kan? Beratus-ratus meter tinggi boleh nampak. Macam mana boleh naik ke atas? So, transpirasi adalah faktor utama juga yang membolehkan air ini naik, di samping membantu pokok untuk menyejukkan badan. Sama kan macam manusia, kita berpeluh untuk sejukkan badan, kan? Betul, cikgu. Ingat pokok macam duduk je tak buat apa-apa? Tak, dia juga buat. Okay? Dia punya menghilangkan air dalam bentuk wap untuk memberi kesan penyejukan. Selain daripada itu, bila atas dia dah hilang air, ini juga akan menghasilkan daya tarikan. Sebab bila air dah hilang di sini, akan berlaku daya tarikan di bawah. Sebab itulah air akan sentiasa memperbaharui kandungan air dalam pokok. Sebab tu Hanif, kalau ya, kita nampak kawasan-kawasan di hutan, kan, kita lihat surrounding dia, kawasan persekitaran dia, macam lembap, kan? Ini adalah disebabkan transpirasi pokok. Pokok yang tolong melembapkan kawasan tu, meningkatkan wap-wap air di persekitaran. Hasilnya, manusia juga yang merasa kebaikannya, kan? Kita juga yang merasa kesejukan dia, kan? Bagi selesa kita walaupun berada selesa dalam hutan, ya, cikgu? Betul. Baik. Cikgu, saya tertanya juga, cikgu, kerana ini adalah proses yang air diambil daripada akar, diserap dari akar dan naik ke atas, dan air tersebut akan disejat dari daun. Betul. Adakah ini juga berlaku kepada pokok-pokok yang sangat tinggi? Kalau kita tengok hutan-hutan yang pokok yang tinggi-tinggi, ya, adakah ini berlaku juga untuk pokok-pokok tersebut? Ke pokok-pokok yang renik-renik saja, cikgu? Oh, ini sebab proses transpirasi ini berlaku untuk pokok-pokok yang ada stoma. Jadi, selagi ada stoma, selagi ada tempat untuk wap-wap air ini keluar, akan berlaku. In fact, sebenarnya Hanif, sebab itulah pokok-pokok tinggi, atas daya tarikannya, kita panggil tarikan transpirasi, sebab itulah ada perbezaan kepekatan wap air di atas dan di bawah. Jadi, pokok-pokok yang besar ini akan terus bawa air ke atas. Baiklah. Betul. Saya rasa itu sangat menarik. Terjawab soalan saya tentu, dan saya pasti murid-murid di rumah juga banyak soalan. Ya. Tetapi kita akan berehat sebentar terus bersama kami dalam slot menengah atas mata pelajaran biologi di DirecTV KPM.
kembali bersama kami untuk slot menengah atas di Didik TV KPM. Hari ini kita sedang belajar mata pelajaran biologi dan topiknya saya rasa sangat menarik, iaitu mengenai faktor utama transpirasi tumbuhan. Mesti saya tanyakan apakah itu. Dan bersama saya ialah Cikgu Aira. Cikgu, saya rasa ini topik yang sangat menarik kerana kita akan memahami bagaimanakah berlakunya proses pergerakan air daripada akar sehingga ke daun ni, Cikgu. Dan sekarang Cikgu akan merungkai pula mengenai faktor persekitaran ni, Cikgu. Keperluan transpirasi dalam tumbuhan. Betul. Jadi, awal-awal tadi kita dah belajar tentang keperluan transpirasi dalam tumbuhan. Murid-murid di rumah tahu transpirasi ini adalah kehilangan air daripada pokok melalui stoma dalam bentuk apa, Hanif? Wap air. Sebab itu kita tak nampak pokok-pokok berpeluh macam kita. Jadi, murid-murid, kita akan lihat juga faktor persekitaran yang pengaruhi kadar transpirasi. Jadi, cikgu nak tanya Hanif lah, kan? Ya, cikgu. Kalau Hanif duduk dekat dalam bilik yang sejuk, kan, Hanif? Baik. Bilik yang sejuk, bawah pendingin hawa. Ya. Jadi, Hanif akan berpeluh tak? Saya rasa saya kurang berpeluh, cikgu. Kurang berpeluh. Betul. Macam mana kalau cikgu bawa pula Hanif duduk dekat sauna, Hanif? Oh, panas. Oh, saya rasa berpeluh-peluh. Macam mandi dah, cikgu, saya rasa. Bukan, macam mandi. Itu sebab perpeluhan adalah kehilangan air daripada badan kita melalui peluh. Sama juga konsep dia dengan tumbuhan. Jadi, murid-murid kat rumah, jangan risau. Masuk tingkatan lima, oh, nak belajar pokok, dia dah takut. Jangan risau. Sebab proses dia sama sahaja. Mungkin lagi senang sebab kita akan pelajari tentang faktor persekitaran yang pengaruhi kadar transpirasi. Walaupun murid-murid akan tengok ada banyak graf yang cikgu akan tunjukkan hari ini. Tapi jangan risau, kalau kita faham, insya-Allah Hanif, tak susah pun untuk kita belajar kadar transpirasi tumbuhan. Saya setuju, cikgu. Betul kan? Apakah faktor-faktor tersebut, cikgu? Faktor-faktor persekitaran yang mempengaruhi transpirasi tumbuhan. Itu dia. Ini awal-awal tengok, murid-murid tengok dia macam, oh, takut dah. Cikgu banyaknya graf. Selalu kan, kalau adalah mungkin ada murid-murid yang seperti saya yang mungkin takut tengok graf, tengok ni macam, oh, takut. Tapi jangan risau. Yang penting faham, kan, Hanif? Saya tak suka kalau biologi ni macam hafal. Tidak. Sebab kalau kita faham, insya-Allah kita akan ingat dan boleh jawab soalan. Baiklah. Panjang pula kan kita punya motivasi dia. Jadi, disebabkan ini adalah daripada kesinambungan bab 2. Bab 2 murid-murid masuk tingkatan 5, guru-guru akan ajar tentang struktur daun. Jadi, struktur daun ini adalah model untuk struktur daun. Sebelum kita belajar proses transpirasi, kita perlu tahu tentang struktur daun ni. Jadi ya, kita ada mesofil palisade, kita ada mesofil berspan. Kenapa nama dia berspan? Sebab ada rongga-rongga kat sini. Alright? Di atas kita ada epidermis dan juga cuticle. Di bawah ada epidermis, lapisan epidermis bawah. Nampak macam susah. Jadi bila kita nampak daun tu kan, daun tu nipis. Tapi sebenarnya kalau kita zoomkan dia, kalau kita tengok dia sebenarnya mikroskopik, ini adalah struktur dia. Jadi murid-murid by now sepatutnya murid-murid dah tahu dah tentang struktur daun. Apa yang cikgu nak tekankan sini, kita ada salur xylem dan salur phloem. Ya, cikgu. Alright? Salur xylem ni adalah yang tolong mengangkut air daripada akar tadi kan. Kita cakap tentang transpirasi, dia angkut air daripada akar terus hilang melalui stoma. Dan semua pengangkutan air dan garam mineral ni adalah melalui salur xylem. Alright, di atas ni. Ini adalah keratan rentas daun. Jadi, kalau kita potong pokok untuk inilah, taklah potong betul-betul, jangan sayangi pokok. Saya setuju, cikgu. Okay. Ini adalah model sebab cikgu tak potong pokok, kita sayang pokok. Ini adalah model dia. Kalau kita tengok dekat sini, ada macam straw. Kan kita guna straw untuk minum air. Yang ini ya, cikgu. Betul. Bahagian gelap sini. Ini ya. Bahagian gelap ni. Ini kosong sebab untuk bagi air dan garam mineral lalu. Jadi proses pengangkutan ini adalah melalui salur-salur xylem ni. Ni daripada pokok ni, daripada batang pokok. Dan di sini, di mana air-air tersebut akan berkumpul dan hilang melalui proses transpirasi. Okey, asas dia dah faham sekarang kan? Cumalah mungkin ada murid-murid di rumah yang rasa macam susah.
susah nak ingat. Okey, boleh tengok. Hanis cuba tengok tangan Hanis sendiri. Baik, cikgu. Ini tips untuk menghafal, cikgu. Tips untuk memahami. Alright, kita tak nak menghafal. Betul, saya setuju. Jadi, tengok kalau kuku kita ke atas kan. Jadi ingat, sama juga macam daun atas ada kutikel. Ha, kuku, kutikel. Jari kita ni memanjang macam tu. Sama juga macam daun, ada sel-sel yang panjang ni kita panggil sel mesophyll palisade. Alright, sama macam kita punya jari ni, dia memanjang sel-sel dia. Ni kita punya tapak tangan ni rasa macam lembut kan? Macam span-span macam tu. Sama juga macam struktur daun ni, dia ada mesophyll berspine. Kenapa dia ada berspan-span? Sebab dia ada rongga-rongga, Hanif. Kejap lagi kita akan tengok apa rongga-rongga buat sebenarnya. Betul. Di bawah ni, bolehlah kan macam pergelangan tangan kita ni. Ingat, dekat bawah struktur daun ada stoma yang kita katakan pembukaan di bawah daun untuk bagi wap air ni keluar. Cikgu, seperti yang cikgu katakan sini, sel mesophyll berspan seperti jika kita ingin membasuh atau mencuci, kita menggunakan span, di situlah serapnya air. Betul. Di situ. Jadi ini sel mesophyll palisade. Ya? Panjang seperti dalam yang model yang cikgu ada itu. Mungkin lebih senang untuk kita melakar nanti jika kita hanya tengok jari kita. Ya, betul. Lakaran ini adalah salah satu kemahiran saintifik yang perlu dikuasai oleh murid-murid juga. Okey, cuba tambah sikitlah ya, sebab kita belajar ni agak-agak Hanif kan. Ya, kenapa mesophyll kita panjang macam ni? Kenapa mesophyll kita mesophyll palisade kita panjang-panjang? Kenapa agak-agaknya? Adakah saya pun kurang pasti cikgu. Adakah itu lebih memudahkan pengangkutan molekul air? Okey, jawapan yang betul, tapi sebenarnya kita memanjang macam tu supaya lebih banyak organel kloroplas supaya daun ni boleh melakukan proses fotosintesis dengan lebih banyak. Jadi lebih banyaklah proses fotosintesis. Tapi jangan risau Hanif, itu awal-awal baru struktur daun. Kita tak masuk lagi tentang faktor yang mempengaruhi kadar transpirasi. Tapi penting untuk murid-murid di rumah tahu dulu tentang struktur daun ni, baru cikgu boleh ceritakan tentang faktor persekitaran yang mempengaruhi kadar transpirasi. Yang pertama Hanif, kalau kita tengok kat sini adalah keamatan cahaya. Jadi, bila macam tadi kita tengok kan, bila kawasan yang waktu siang, keamatan cahayanya tinggi. Bila keamatan cahayanya tinggi, sebenarnya pokok akan menjalankan proses fotosintesis sebab ada cahaya. Bila untuk menjalankan proses fotosintesis, stomanya akan terbuka. Bila stoma akan terbuka, sebab kita nak masukkan karbon dioksida diperlukan dalam proses fotosintesis. Masalahnya, bila stoma dia terbuka, wap air akan keluar. Jadi, bila keamatan cahaya tinggi, kadar transpirasi akan turut tinggi. Tapi Hanif tengok dekat sini, betul tak kalau macam tu kita bawalah pokok kita semua dekat dengan sunlight kan, dekat dengan cahaya matahari supaya kadar transpirasi tinggi. Tidak ada faktor pengehat. Untuk tahu faktor-faktor pengehat, kita akan tengok faktor-faktor lain seperti suhu, relatif udara ataupun kelajuan angin macam mana. Sekiranya ada faktor pengehat ni, selagi tinggi keamatan cahaya, kadar transpirasi akan mula menjadi malar. Okey, kalau kita nak tengok tadi kan, cikgu dah cerita tentang struktur daun. Ini adalah struktur daun. Ini dalam bentuk gambarlah kita tengok. Kita ada xylem, kita ada phloem, kita ada palisade, mesophyll dan kita ada mesophyll berspan. Betul. Jadi, dekat sini yang cikgu tunjuk kat sini adalah waktu keamatan cahaya tinggi. Stoma akan terbuka. Bila stoma terbuka, nampak tak ini adalah molekul-molekul air yang ada di rongga-rongga span tu tadi. Bila stoma terbuka, molekul-molekul air ini akan keluar. Inilah yang melalui wap air. Ini yang kita tak nampak, Hanif. Jadi betullah, bila keamatan cahaya tinggi, kadar transpirasi iaitu kehilangan air dalam bentuk wap air akan turut meningkat. Apa jadi, Hanif, kalau waktu malam? Kita tengok kat sini.
Maka lebih kecil cikgu saiz stoma di situ. Betul, stoma dia akan tertutup sebab pokok tidak lagi menjalankan fotosintesis. Bila pokok tidak lagi menjalankan fotosintesis, buat apa? Dia nak buka stoma dia. Jadi dia akan tutup stoma dia. Dalam masa yang sama, bila stoma tertutup, ni nampak molekul air dia macam nak keluar, tak dapat nak keluar. Jadi kadar transpirasi akan berkurang pada waktu malam. Jadi betullah tadi kan yang cikgu tunjukkan pada Hanif tadi, ya, iaitu graf begitu. Makin tinggi keamatan cahaya, iaitu waktu siang keamatan cahaya tinggi, kadar transpirasi turut akan meningkat. Namun kenapa dia malam? Sebab ada faktor-faktor persekitaran lain. Yes, yang mengehadkan kadar transpirasi. Itu yang pertama. Yang kedua, kita lihat pula suhu, Hanif. Bila suhu, kita tak boleh cerita kadar transpirasi sahaja. Ada beberapa perkataan yang murid-murid perlu ceritakan untuk cerita bila suhu meningkat, kadar transpirasi nampak tak? Akan turut meningkat. Tinggi macam ni. Namun akan mungkin akan ada satu poin suhu, satu titik suhu yang kadar transpirasinya mula rendah. Alright? Di sini disebabkan ada faktor enzim-enzim ataupun pokok kita tidak boleh dedahkan dia dengan suhu yang terlalu tinggi sebab ada banyak protein-protein yang akan ternyah asli bila suhunya tinggi. Namun, kita nampak kat sini, kita kembali semula kepada keratan rentas daun. Molekul-molekul air yang ada di rongga-rongga mesofil berspan ini, bila suhu tinggi, apa jadi dengan tenaga kinetik dia, Hanif? Jika suhu tinggi, tenaga kinetik semakin tinggi, cikgu. Maka lebih bergetar molekul air tersebut. Yes, betul. Samalah macam asas sains kan, murid-murid kat rumah pun yang ambil biologi mesti tahu. Bila suhu tinggi, tenaga kinetik molekul air ini juga akan tinggi. Jadi bila tinggi, dia jadi tak sabar Hanif nak keluar macam cepat. Betul. Ha, dia kan dia jadi macam tu. Jadi bila suhu tinggi, tenaga kinetik molekul air juga tinggi. Kadar transpirasi turut akan tinggi dengan syarat suhu dia tak boleh terlalu tinggi. Taklah kita macam nak tengok kan pokok kita ni kadar transpirasi dia tinggi macam mana, kita panas, kita bakar dia. Tak boleh lah macam tu. Jangan ya murid-murid, tidak. Okey, itu yang pertama tadi apa ni? Yang pertama keamatan cahaya. Keamatan cahaya. Yang kedua? Kedua suhu. Suhu persekitaran kita. Betul. Jadi kita tengok yang ketiga, kelembapan relatif udara. Kalau murid-murid tengok di persekitaran kita tak nampak. Ha, kita tak nampak kan? Sebenarnya di persekitaran kita ada wap air kan? Murid-murid dah belajar komposisi udara. Bila banyak wap air ni, kita katakan kelembapan adalah lebih tinggi. Jadi, bila kelembapan lebih tinggi, kadar transpirasi kita akan berkurang. Kenapa Hanif? Kita tengok kat sini. Bila kawasan di luar ni lagi banyak air, banyak molekul air, maksudnya kelembapan relatif tu tinggi, pastilah air-air yang dekat dalam ni dia macam dah tak boleh nak keluar, dah penuh dah kat luar. Yeah. Jadi kadar transpirasinya akan menurun. Jadi harap-harap murid kat rumah dah tengok ni boleh tahu. Terus kelembapan relatif udara. Okey, tak susah kan? Senang akhir sekali, cikgu. Sikit lagi. Akhir sekali. Sudah tiga, cikgu. Sudah tiga lagi. Kan tak susah. Yang akhir sekali kita akan lihat kelajuan udara. Kita ni duduk di bumi ni pasti akan ada angin kan? Kita selalu rasa angin. Begitu juga pokok. Angin masih goncang-goncang di situ. Betul, jadi di sini nampak ni, cikgu akan tunjuk bila ada angin yang menghembus di persekitaran pokok, molekul-molekul air ni akan diterbangkan. Bila molekul air diterbangkan, kawasan kat sini akan kurang molekul air. Apa jadi dengan molekul air dekat dalam ni? Akan keluarlah. Dia akan keluar, kehilangan dalam bentuk wap air. Jadi betullah bila kita cakap bila kelajuan udara akan tinggi, kadar transpirasi turut akan tinggi juga. Betul tak Hanif? Saya setuju, cikgu. Okey, ada empat yang kita dah bincangkan. Mari kita tengok boleh tak Hanif imbas kembali. Kita uji Hanif punya kefahaman dengan melihat graf-graf. Cikgu pasti boleh tengok kalau Hanif boleh buat,
kita semua boleh buatlah kan. Betul, kita. Betul, rakan-rakan saya pun boleh buat ni, saya pasti. Baik, cikgu, apakah soalan ini? Di sini, kalau kita tengok apa bila kadar transpirasinya meningkat, kemudian ada faktor pengehat. Apakah faktor persekitaran yang mempengaruhi kadar transpirasi ini, Hanif? Pada pendapat saya rasa ini adalah keamatan cahaya, cikgu. Keamatan cahaya. Keamatan Jadi, kita tengok jawapan dia. Betul. Jadi, ini adalah satu hadiah lah cikgu buat. Macam tu. Saya mendapat satu markah bunga. Satu. Harap-harap anda cukup empat hari ini. Okey, yang saya akan kedua. Ini kadar transpirasi yang naik tetapi mungkin ada had di atas. Saya rasa ini suhu, cikgu. Suhu. Faktornya. Kita tengok betul ke tak suhu? Betul, suhu. So, ini murid-murid kena ingat graf-graf dia, jadi faham ke? Okay? Maafkan cikgu, bukan ingat. Faham. InsyaAllah bila faham boleh betul, ingat. Cikgu. Yang kedua, bunga yang kedua untuk Hanif. Cikgu, seperti yang cikgu katakan, dia ada titik had itu kerana suhu semakin tinggi nanti protein akan terniah asli. Itu yang tidak betul. Seterusnya. Betul. Protein-protein yang penting untuk pokok-pokok ini. Mungkin dah tinggi, dia dah mati. Buat apa lagi untuk hilang air bila dia hilang segala-galanya? Betul. Okey, yang ketiga. Kalau transpirasi menurun dengan faktor ini meningkat, iaitu kelembapan relatif udara, cikgu. Ya, betul. Benar. Kita tengok kat sini kelembapan relatif udara. Maksudnya bila lembap, lagi banyak kan molekul-molekul air di persekitaran, buat apa lagi pokok nak hilang air dia? Dah banyak dah dekat situ. Jadi kadar transpirasi akan menurun. Yang ketiga untuk Hanif. Tiga markah bunga. Tiga markah bunga. Kita lihat adakah Hanif boleh mendapat markah seterusnya. Saya akan cuba. Tinggal satu lagi, kadar transpirasi meningkat apabila faktor ini meningkat, iaitu yang keempat, cikgu. Kelajuan udara. Kelajuan udara. Ditiup bayu di tepi pantai. Seperti itu, cikgu. Betul. Maksud dia kalau angin bertiup sepoi-sepoi bahasa, mungkin kadar transpirasinya kurang. Tapi kalau macam tu, macam ribut kan? Lagi banyak angin, lagi cepatlah kadar transpirasi meningkat. Jadi Hanif, cukup empat untuk Hanif. Dah boleh, dapat, boleh buat taman. Cukup. Empat markah bunga, dah cikgu. Boleh jadi mat bunga. Dah cukup empat. Jadi, di sini tadi cikgu dah ceritakan tentang faktor persekitaran. Jadi, murid-murid di rumah, kalau nampak graf-graf macam ni, jangan tacut. Jangan tacut dulu. Okey, sebab yang penting adalah memahami graf ni. Yang penting kalau kita nampak, kita ulang balik ya, Hanif. Kenapa? Yang pertama, kalau keamatan cahaya makin tinggi, kadar transpirasi turut akan tinggi. Tapi kenapa dia jadi malar? Jadi malar kerana ada faktor persekitaran lain yang mengehadkan, keamatan cahaya tersebut. Kadar transpirasi. Betul. Itu yang pertama. Yang kedua ni tadi, apa kata kunci yang perlu ada? Tenaga apa? Tenaga kinetik. Bila makin tinggi suhu, tenaga kinetik turut tinggi, lagi cepatlah pokok-pokok kita hilang air. Jadi sebab tu bila panas, kita kena siram dia, Hanif. Dan betul, nombor cikgu. Ketiga, kelembapan relatif udara dan kelajuan udara seperti yang Hanif telah bincangkan tadi. Jadi tak susah kan, Hanif? Alhamdulillah, cikgu, mudah saja. Dan saya pasti rakan-rakan saya di rumah juga mudah untuk mereka memahami faktor-faktor persekitaran ini. Boleh dapat empat bunga, markah bunga juga. Tetapi kita akan berehat sebentar. Teruskan ulang kaji, teruskan bersama kami di DirecTV KPM. Panas betul hari ini. Sebenarnya saya masih berpeluh ni dan saya tengah mengipas diri sendiri nak kurangkan rasa panas supaya saya kurang sikit berpeluh ya. Kembali bersama kami di Didik TV KPM ya. Hari ini untuk slot menengah atas. Nah, saya cakap pasal berpeluh kerana kita sedang belajar mata pelajaran biologi, tetapi bukan nak bercakap berpeluh dalam manusia tetapi berpeluh dalam tumbuhan.
Apakah itu? Topiknya kita hari ini ialah faktor utama transpirasi tumbuhan ya, dan saya tentunya bersama Cikgu Aira. Cikgu, Hanif, banyak betul yang cikgu akan kongsi bersama kita hari ini, dan sekarang kita akan belajar pula mengenai kesan angin terhadap transpirasi. Betul. Ya, cikgu. Cikgu betul. Dah nak ada simulasi makmal, cikgu. Dah, kita memang dah semangat dah ni, Hanif, nak tunjukkan. Betul, kalau cikgu. Kalau tadi kan murid-murid yang kat rumah macam, betul ke Cikgu Aira cakap ni? Betul ke pokok kilang air? Betul ke pokok berpeluh? Jadi, kita akan lihat penyiasatan saintifik. Sebelum tu, sebelum kita melaksanakan penyiasatan saintifik ni, ya, cikgu. Hanif, bukan cikgu yang cakap, pokok yang cakap. Pernah dengar tak lagu? Pokok yang bercakap. Tanya sama pokok, kenapa air hilang? Jawab angin yang goncang. Jadi kita tengok, betul tak bila ada angin, air akan hilang? Macam itulah. Tempo lari sikit tapi tak apa. Tak ya, apa, cikgu. Tak apa. Kita dapat intipati, kemerduan tersebut. Oh, baik, terima kasih. Silakan, cikgu. Jadi, di sini, bersama-sama Hanif, cikgu akan buat lakukan penyiasatan saintifik. Semestinya murid-murid di rumah yang dah bila dah KSSM ni, paper 3, kertas 3 Hanif, mereka kena mahir menggunakan radas-radas di makmal, kerana murid-murid sendiri yang akan melaksanakan penyiasatan saintifik ni untuk kertas 3 SPM. Tapi jangan risau. Mula dah. Kalau kat rumah tadi, risau. Jangan risau gitu. Kita akan belajar penyiasatan saintifik menggunakan fotometer. Ini adalah fotometer, gambar fotometer yang ditulis ataupun ada dekat dalam buku teks masing-masing. Jadi murid-murid kat rumah boleh buka buku teks bab 2, tengok ini adalah gambaran fotometer yang ditunjukkan dekat dalam buku teks. Ada beberapa bahan dan fotometer yang digunakan untuk makmal-makmal di sekolah. Kita panggil ganong fotometer sebenarnya. Ganong fotometer, ganong fotometer. Ada beberapa jenis fotometer. Ada juga Darwin fotometer, fotometer buih. Tapi yang kita guna ni sebagai ganong fotometer. Jadi lebih standardlah untuk digunakan di makmal-makmal sekolah. Ada beberapa bahagian fotometer ni. Kalau kita tengok kat sini, Hanif, kita ada penyumbat gabus untuk kita letak pokok tu. Kita ada air di sini sebagai kawasan takungan air. Sebenarnya, murid-murid perlu tahu, ini kita dikatakan sebagai sistem tertutup lah. Kalau betul, alright, kalau betul pokok-pokok ni akan ambil air daripada batang pokok ni, dan air tu akan hilang melalui wap air di sini, kan? Ini yang kita belajar transpirasi, kan? Betul, cikgu. Macam mana kita nak ukur? Jadi, cara untuk kita ukur adalah melalui fotometer, di mana dalam fotometer kita akan letak satu gelembung udara sebagai penanda. Maksudnya kita tangkap sikit gelembung udara dekat dalam fotometer. Dan bila air ni diambil dan hilang dalam bentuk wap air, sebab kita tak boleh kira kan wap air, tak nampak. Tak nampak, cikgu. Macam nak kira? Jadi, air ni akan diambil oleh pokok dan gelembung udara ni akan bergerak ke dalam. Betul, cikgu. Betul. Jadi, untuk mengira kadar, bila kita sebut kadar ni, Hanif, kena ada masa dia, kan? Tak bolehlah kita just tengok macam tu je. Jadi, kita kena ada satu ukuran. Jadi, dalam masa 10 minit, awal-awal kita letak penanda lah. Mungkin kita boleh guna pembaris ataupun fotometer pun dah ada senggat dia sendiri, bergantung kepada fotometer yang digunakan di makmal-makmal sekolah lah. Kalau tak ada, jangan risau, tak ada masalah, kita boleh buat sendiri. Kalau ada, dah senang. Jadi bila kita nampak gelembung udara, murid-murid boleh letak dalam masa 10 minit, lepas 10 minit tengok, ukur balik. Sepatutnya dia akan bergerak. Jadi kira dalam sentimeter ataupun milimeter, berapa pergerakan gelembung udara tu dalam masa 10 minit. Jadi, melalui dua-dua bacaan itu, murid-murid akan dapat kadar transpirasi. Bila ada kadar, maksudnya ada masa. Berapa sentimeter bergerak dalam minit yang diperuntukkan. Itu satu. Cikgu cerita macam mana asas fotometer ini berfungsi. Namun penyiasatan saintifik kita, kita akan tengok tadi, betul tak bila ada kehadiran angin ni, maksudnya kadar transpirasinya akan lebih tinggi. Contohlah, setuju, kan? Contohlah, Hanif, ni adalah fotometer yang cikgu bawalah, kan?
right? Jadi kat dalam ni sepatutnya penuh air dekat sini. Untuk kita susun radas ni, kita akan ambil satu dahan pokok. Right? Yang perlu ada banyak daunlah sebab transpirasi adalah proses kehilangan air dekat stoma di bawah ni, right? Yang itu yang kita belajar awal-awal tadi. Untuk murid-murid set up untuk kita susun, untuk kita sediakan radas ni, ambil pokok, tapi bila ambil ingat niat kita adalah untuk belajar, mencari ilmu, ilmu, memahami supaya bila kita banyak ilmu, lagilah banyak yang kita boleh tolong pokok, bantu pokok. Jangan suka hati je macam untuk belajar pokok tak, satu cukup. Jadi kalau kita potong ni Hanif, kita kena potong dalam air. Macam ni. Kenapa kita perlu potong dalam air? Kenapa kita kena potong? Ini lah cikgu tak tunjuklah kat sini ah, macam tu. Murid-murid ambil satu gunting, rendamkan ranting ni dalam dan potongkan dalam bentuk menyerong. Ini dalam air ya. Susah kita nak buat kat studio. Murid-murid mungkin dekat rumah tu lebih selesa untuk buat. Betul. Soalan Hanif tadi kan? Ya, cikgu. Cikgu tanya semula ke Hanif. Kenapa agaknya kita kena potong dalam air? Sebab saya rasa ini untuk menguji atau mengukur kadar pergerakan air ya, cikgu. Betul. Jika kita potong di luar air, maka mungkin ada air yang boleh tersejat daripada batang pokok yang ranting pokok yang kita ada tu. Betul. Betul. Jawapan Hanif itu betul. Kalau cikgu kemaskan sikit, kita nak elakkan gelembung udara. Tadi waktu awal-awal cikgu dah cerita tentang Hanif, pengangkutan air melalui tiub xylem. Jadi tiub xylem ni kita boleh andaikan seperti macam straw kan Hanif? Betul ya. Seperti penyedut udara tiub xylem. Kalau Hanif minum air, lepas tu angkat straw tu daripada air, Hanif akan dapat udara kan? Dapat udara. Kembung saya hirup udara menggunakan penyedut udara cikgu. Jadi kita tak nak kan siapa yang minum air tak kena dekat air dia. Sama juga macam pokok. Untuk pastikan dalam tiub xylem ni penuh dengan air sahaja sebab kita tak nak ada gelembung udara dalam tiub xylem ni nanti sebab dia akan mengganggu pergerakan air. Jadi sebab itulah kita potong air. Potong ranting di dalam air, cikgu. Kita potong pokok air yang dipotong takkan putus air yang dicincang takkan putus. Okey, kita potong. Kita potong dahan pokok dalam air dan kita akan letakkan di potometer kita. Jadi tengok kat sini adalah kita akan gunakan mungkin penyumbat gabus warnanya berbeza-beza di makmal. Ini cikgu gunakan di sini untuk kita pastikan kawasan lain tu kedap. Alright, di sini. Agak-agak kenapa Hanif? Untuk kita pastikan. Saya pun tertanya soalan yang sama. Adakah ini sebab saya pasti ini ada faktor udara juga cikgu supaya udara tidak mengganggu eksperimen kita hari ini. Betul. Kalau kita ikut tadi, kalau murid-murid baca balik faktor-faktor yang mempengaruhi transpirasi, selalunya semuanya lebih kurang sama dengan faktor yang mempengaruhi penyejatan air. Jadi, kalaulah bayangkan penyumbat gabus ini tak ada dekat sini. Air-air yang dekat sini akan hilang melalui penyejatan. Bila gelembung udara ni bergerak, kita tak boleh cakap air hilang disebabkan sebabkan pokok melakukan transpirasi semata-mata. Sebab mungkin ada juga pokok air yang hilang melalui penyejatan biasa. Sebab tu cikgu nak murid-murid di rumah kita berfikiran seperti seorang saintis. Sebab kan ini semua bakal-bakal saintis kan di depan saya ni. InsyaAllah kita Malaysia memang perlukan lebih banyak saintis. Selain daripada itu Hanif, kita juga nak pastikan semua sambungan-sambungan seperti penyumbat gabus bila kita letak ranting pokok ni, kita nak pastikan sambungannya kalis, kalis udara macam tu. Jadi, untuk murid-murid di rumah, bila kita melaksanakan penyiasatan saintifik ini, makmal, boleh menggunakan jelly petroleum. Jelly petroleum biasa, kita cuma ambil sahaja dan letak di kawasan di mana ranting pokok tu menutupi potometer ini. Jadi, bila kita tutup, kita cakap bahasa Inggeris ini seal. Seal bahasa Melayunya,
kalis. Kita tutup. Untuk elakkan air-air tersejat keluar, dan satu-satunya bila kehilangan air ini boleh kita ukur melalui pergerakan gelembung udara. Dan kita boleh cakap kenapa gelembung udara bergerak? Sebab air hilang melalui transpirasi tumbuhan. Betul. Tapi tadi kan kita nak tengok betul ke tak bila ada kehadiran angin ni mempengaruhi kadar transpirasi. Jadi murid-murid kat rumah boleh dapatkan apa nama dia, meja. Kipas meja biasa. Untuk kita mensimulasikan keadaan pergerakan angin. Jadi bila ada kipas meja, akan ada angin yang bergerak. Okey, dalam masa 10 minit, kemudian pindahkan. Kira balik berapa gelembung udara ini bergerak dalam masa 10 minit dengan kehadiran angin, dan tutup. Dan lihat berapa distance, berapa jarak gelembung udara ini bergerak tanpa kehadiran angin. Untuk melakukan perbandingan, cikgu. Ya, untuk melakukan yang perbandingan. Tiada angin atau yang kurang angin dan yang angin yang lebih laju. Betul. Ya. Jadi kan kalau ikut soalan tu tadi, tadi kita dah belajar graf. Bak kata agak-agak Hanif, ya, bila ada angin tu, contohlah cikgu tutup angin kan, tak ada angin. Dan dalam masa 10 minit, gelembung udara tu bergerak sebanyak 2 cm. 2 cm. Baik. Kalau pada pendapat Hanif, kalau kita letak pula ada angin, berapa sentimeter yang dia akan bergerak? Saya rasa mengikut graf tersebut, saya memahami graf tersebut. Dan saya pasti udara yang lebih laju, maka lebih banyak air yang akan terlibat dalam transpirasi ini, maka akan melebihi 2 cm cikgu dalam 10 minit. Mungkin 4 cm. Mungkin. Jadi murid-murid, kalau ada soalan-soalan ramalkan seperti ini, murid-murid akan cakap lebih daripada 2 cm, mungkin 3 cm. Okey, tuliskan nilai sebab kita nak meramal. Jadi kita kena ada nilai yang kita yakin. Murid-murid mungkin boleh cakap 10 cm kalau ada puting beliung ke. Jadi kena nilai-nilainya yang lebih munasabahlah, bak kata tu. Jadi betullah, insyaAllah dengan penyiasatan saintifik ini, kita berjaya buktikan kadar transpirasi meningkat dengan kehadiran angin. Baik cikgu, saya rasa itu sangat penting yang memahami bagaimanakah faktor angin boleh mempengaruhi kadar transpirasi, dan banyak lagi yang akan kita bincangkan lepas ini. Jangan ke mana-mana, kita akan teruskan simulasi ini di DirecTV KPM. Kembali bersama kami di DirecTV KPM. Hari ini untuk slot menengah atas, kita sedang belajar mata pelajaran biologi. Bersama saya ialah Cikgu Aira. Cikgu, Cikgu anggap membincangkan lagi dengan kita mengenai faktor ataupun mengenai transpirasi dalam tumbuhan, cikgu. Betul. Baik. Hari ini kita belajar tentang transpirasi tumbuhan dan faktor utama pengaruhi kadar transpirasi. Bila kita dah bincang tentang transpirasi ni, mungkin akan ada murid-murid yang memupuk perasaan lebih sayang terhadap pokok-pokok ni. Jelah, bukan kita je yang berpeluh ni, bukan kita je yang perlukan air. Pokok-pokok pun sama juga. Betul, cikgu. Jadi, bila dah belajar, murid-murid pun dah tahu kat sini, jadi kita akan tengok Hanif. Ya, kita uji minda sikit supaya supaya Hanif tengok lepas ni Hanif akan sayang atau tidak pada pokok. Saya sudah sayang cikgu kepada pokok. Allah. Saya rasa lebih sayang kepada pokok. Sarang hair, cikgu. Jadi, nyatakan dua kepentingan transpirasi. Satu, air diserap daripada akar dan keluar ke
daun maka menghasilkan sejenis daya tarikan. Betul, juga. Betul, menghasilkan daya tarikan. Itu yang paling utama. Betul. Seperti yang Hanif tahu, pokok kan perlu bawa air tinggi. Jadi daya tarikan yang disediakan oleh transpirasi ini adalah salah satu faktor utama yang membolehkan air bergerak daripada akar dan naik ke atas. Itu yang pertama. Yang kedua. Yang kedua, untuk sebab kalau saya berpeluh, saya ingin menyejukkan badan, maka pokok juga ingin menyejukkan badannya. Betul. Menyejukkan persekitaran pokok melalui kehilangan air dalam bentuk wap air. Kenapa? Ah, macam itulah. Dah terbagi jawapan dah. Kenapa? Kenapa Hanif kita tak nampak pokok berpeluh? Kerana transpirasi tumbuhan tersebut adalah melalui wap air. Wap air dalam bentuk wap air. Kalau manusia mungkin kita nampak kan peluh satu-satu keluar macam tu. Okey. Di sini cikgu nak tambah sikitlah. Kalau nampak soalan macam ni, soalan berbentuk nyata kan? Jadi perlu tak kita terangkan? Tak perlu kan? Macam Hanif tadi, Hanif bincang. Cikgu yang terang. Ha. Hanif cuma nyatakan saja dua kepentingan untuk menghasilkan daya tarikan dan kedua, memberi kesan penyejukan. Betul kan? Tujuh, harap murid-murid kat rumah pun boleh faham ni. Senang je. Yang kedua, alright, di sini terangkan faktor-faktor yang mempengaruhi kadar transpirasi. Ada berapa faktor, Hanif? Ada empat faktor, cikgu. Ada empat faktor. Okey. Dan setiap faktor tu Hanif kena terangkan. Baik. Faktor pertama iaitu keamatan cahaya, cikgu. Semakin tinggi keamatan cahaya, maka semakin tinggi kadar transpirasi. Betul. Walau bagaimanapun, ada had tertentu kerana dihad oleh faktor-faktor lain seperti kelembapan udara dan suhu. Betul, sangat jawapan yang sangat padat dan bernas. Jadi Hanif apa, markah bunga. Markah bunga. Markah bunga. Markah bunga lagi. Dapat lagi bunga yang sama, okey. Kita bagi pada Hanif. Okey, itu adalah faktor yang pertama. Faktor yang kedua? Baik, faktor yang kedua ialah suhu, cikgu. Betul, suhu. Suhu, maka semakin tinggi suhu, semakin tinggi kadar transpirasi. Walau bagaimanapun, ada hadnya kerana jika suhu yang terlebih tinggi, maka protein dalam pokok juga akan ternyah asli. Betul. Apa kata kunci yang perlu Hanif cakap bila cerita pasal suhu? Tenaga apa? Tenaga kinetik. Ya, tenaga kinetik wap air juga meningkat, kadar transpirasi turut meningkat. Cukup. Dua bunga untuk Hanif. Dua. Okey. Tiga, kadar yang ketiga yang mempengaruhi faktor transpirasi. Yang ketiga ialah kelembapan relatif udara. Ya, betul. Kerana, belum kerana lagi. Semakin tinggi kelembapan relatif udara, semakin rendah kadar transpirasi. Seperti perumpamaan yang cikgu ada sebutkan, kerana lebih banyak air di udara, maka molekul air dalam pokok tidak boleh nak keluar. Tidak boleh keluar. Dia macam sesak macam tu, tak boleh nak keluar sebab dah lembap kawasan tu. Betul, itu satu penerangan yang cikgu terima sangat bernas. Satu lagi bunga untuk Hanif. Hanif nak dapatkan empat. Yang satu terakhir yang kita buat penyiasatan. Yang terakhir mengenai kelajuan udara. Saya nak sebut bayu di tepi laut tu. Kelajuan udara. Ya. Lebih tinggi kelajuan udara, makin lebih tinggi kadar transpirasi. Kerana molekul wap air di luar pokok ditiup ke tepi lah katanya, dan molekul air dari pokok akan keluar dan memenuhi kawasan udara yang kurang wap air. Sangat tepat. Jadi bila penerangan, murid-murid di rumah pun perlu bercerita tentang kepekatan wap air ni yang dihembus oleh pokok. Macam tanya sama pokok tadi kita nyanyi lagu, cikgu. Kenapa hilang air? Sebab angin yang goncang. Baik. Jadi cukup empat bunga untuk bunga. Hanif. Mungkin markah yang kelima kerana Hanif tadi bercerita tentang kepentingan-kepentingan transpirasi. Ada dua tadi. Nak ulang sikit untuk dapat ni? Yang mana, cikgu? Kepentingan transpirasi. Kepentingan transpirasi. Pertama untuk menyejukkan
Yang kedua untuk daya tarikan. Daya tarikan. Baik, cikgu, bagaimana prestasi sepenuhnya saya hari ini? Cikgu, hari ini cikgu bawa 5 bunga untuk diberi setiap kali Hanif memberikan jawapan-jawapan dan Hanif dapat 5 sejambak bunga hari ini. Sejambak bunga. Alhamdulillah, cikgu. Boleh cikgu kongsikan pula rumusan yang kita belajar hari ini mengenai transpirasi tumbuhan tadi? Transpirasi. Jadi, murid-murid perlu tahu bila kita belajar transpirasi, ini adalah salah satu subtopik bila kita bercerita tentang daun sebagai organ utama. Jadi kita belajar organ utama sebagai proses fotosintesis, organ utama transpirasi dan organ utama untuk pertukaran gas. Jadi murid-murid kat rumah dah belajar, dah tahu apa itu transpirasi, boleh kaitkan dengan struktur daun dan tahu faktor-faktor yang mempengaruhi kadar transpirasi. Jadi cikgu sangat berharap masuk tingkatan 5 ni kita ada semangat yang baru dan jangan risau tentang topik tumbuhan supaya kita rasa perasaan lebih sayang akan tumbuhan dan persekitaran. Saya setuju, itulah objektif yang sangat terpenting cikgu. Dan seperti saya cikgu, saya ingin tahu dengan lebih lanjut di manakah saya mencari bahan-bahan ulang kaji, bahan-bahan untuk melakukan latihan cikgu. Jadi jadi untuk murid-murid yang ingin mencari dengan lebih lanjut bahan-bahan biologi ini, boleh pergi di sumber Didik TV. Mana tu Hanif? Di sumberku cikgu. Sumberku. Betul, ya betul, sumberku. Jadi Didik TV juga menyediakan bahan-bahan ulang kaji untuk murid-murid di sumberku dan sangat berkualiti untuk murid-murid gunakan khususnya dalam era PDPR 2 minggu ni ya. Betul, sebelum cikgu masuk ke sekolah. Seperti yang tertera di kaca TV anda, ada untuk bahan KPM Perkasaku ya. Boleh pergi ke pautan di sana sumberku dan teruskan ulang kaji kerana kita ingin menjadi murid yang cemerlang dan juga kita sayang tumbuh-tumbuhan. Betul, betul cikgu. Itulah. Dengan itu kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Aira. Sama-sama. Terima kasih cikgu atas segala pengajaran hari ini dan juga kepada rakan-rakan saya di rumah. Saya pasti anda semua lebih cemerlang dan sayang kepada tumbuh-tumbuhan. Nama saya Hanif Sean. Insya-Allah kita akan jumpa lagi di Didik TV KPM.